Okey, Assalamualaikum dan selamat malam. Okey, malam ni saya akan menunjukkan bagaimana untuk menggabungkan kandungan dua sel ke dalam satu sel. Contohnya macam ni. Okey, dikasih ada satu kod, kemudian dari nombor siri dan digabungkan ke dalam kotak ni menjadi 01/5986. Okey, dia gabungan ni dia akan buat secara automatik. Okey, cara untuk membuatnya ialah macam ni ya. Mula-mula kita masukkan tanda sama juga, kemudian kita pergi ke sel yang pertama, kemudian masukkan dan tanda koma 2 di atas, sengkang tanda 2 koma di atas, dan kemudian sel yang kedua. Okey, dia akan menggabungkan. Bila kita guna formula ni, dia akan menggabungkan kedua-dua sel ni ke dalam sel yang ni. Okey, kita tengok untuk hasil yang lain. Okey, dia akan menggabungkan semua ni. Kita contoh yang bawah ni 15 dengan 6000, so dia akan jadi 15 dan 6000. 15 sengkang dan 6000. Okey, amat berguna sekali formula ni ya, untuk menggabungkan dua sel ke satu sel. Jadi sekian dulu buat masa ni, semoga bermanfaat untuk semua. Dan sebelum saya akhirkan video ni, jangan lupa untuk subscribe. Dan Assalamualaikum dan selamat malam.